Pangu, guys. Kita cari tanah dulu. Miri. Oke, kita masuk. Video balawas, tidak bisa kena. Ya.
Hotel Sri Malaysia Lawas. Nè cái nát lịp buồn nè. Ngay. Có ba là hết nhỏ. Ê sorry. Pandangan pasar lawas dari Hotel Sri Malaysia Lawas. Wow, guys, tengok ni guys. Oh, laju ke? Apa itu air ke semua? Waterfront Lawas. Jalai-jalai bawa Waterfront Lawas. Training bekayo guys. Yeah. Oh, nanti bekayo guys, dah. Lelah. Yeah. Nama tak dia dah. Banyak dia rek, what the front tu. Oh. Kena spray ke. Ni yang jeti ya. Training baru kita. Tapi, ha? Ini lobby dia dulu ke? Jauh ke? Kini tu apa belah tu lom? Kini tu datang ke pasar lawas. Atau makin lah saya tidak ada. Ha? Apple guys, Apple. Tu jagung, jagung. Ini Hospital Lawas. Hospital Lawas. Sana JPJ Lawas. DIY Watson Chung Food Center. Dia nak kurang ke? Dia lusuh.
kerbau batu. Pasar tamu lawas. Kita pergi pasar tamu. Ya. Nama nak tahu sedian. Jabatan Kestam. Wah, kita tengok apa benar ke sini guys. Mana ada tayar itu deh. Tandas ya. Oh, ada yang berjual. How? Kusua. Oh. Tamu lawas guys, garam bukit guys yang punya ini berjawa. Ini garam gunung, garam bakal kan? Beras. Ini apa nih, madam? Oh, beras Jawa. Dia untuk bikin kue yang untuk wajibnya. Beras Jawa. Oh. Budu di lawas, guys. Nah. Uso. Budu. Beras pusu-pusu ya, garam, madu, baju. Kita beli beras Barrio guys. Oke, thank you Anti. Mana dia orang buat nanti? Anjong Sari. Kita tengok. Itu terminal boat express. Pergi Labuan. Labuan lawas. Ini Nespresso. Ini ya. Ya, ini.
bot-bot nelayan. Lumik tayo lah kayo. Masaya ka sila lumik. Wujud Miri Corner atau terminal bas Mirinya memang bas ada lori bas Asia Fresia bas Eva new bus. Stay tuned, guys. Kita beli benda panggang, guys. Saya boleh dapat tetak kah? Potong dua. Boleh. Potong dua aja. Kita makan di tepi bas. Ya. Ada tetamu. Burger di tepi bas miring, guys. Burger Ramli beef. Oh, gilek pula.
Jadi asal tukar kok kata di kita bang gitu. Perjalanan ke Bintulu guys. Baru sampai simpang Ngu guys. Berhenti sekejap. Sampai guys.